Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, berjumpa kita lagi dalam video yang seterusnya. So kali ni saya nak share tentang bagaimana untuk kita buat video yang simple tapi menarik. So ini saya nak share tip-tip based on pengalaman sendiri, which is dulu saya pun memang takut nak bercakap depan video. Dah lah cakap sorang-sorang kan. Lepas tu tergagap-gagap. So jadi apa yang saya nak share ni adalah tip video. Yang pertama, kita pilih video yang paling kita selesa. Maksudnya nak ambil gambar kita saja ke, ataupun kita ada slide ke, kita ada bahan-bahan mengajar ke kan. Yang kedua, kita pilih software yang biasa kita nak selesa guna. Contohnya Zoom, Canva ke kan, Screencast, O-Matic, OBS kan. Ini yang advance lah. So jadi tuan-puan selesa apa? Boleh je, tak ada masalah. Kalau misal kata, saya ni tak biasa guna, tak biasa rakam video. Tak apa, ambil je smartphone tu, cari stand, cakap, tak ada masalah, boleh je. Saya pernah tengok ada modul yang jual beratusan ringgit tapi dia guna smartphone je tuan-puan. Tak ada masalah. Yang ketiga, letakkan kamera kita tu eye level. Jangan macam ni atas macam ataupun daripada bawah. Sakit tengkuk kita punya audience nanti nak tengok kan. Okay, so dan kemudian kalau boleh nampak paras pinggang sekurang-kurangnya kan. Kemudian kita ada pergerakan tangan, sebab pergerakan tangan ni kita panggil dia sebagai body language. Dia 55% boleh mempengaruhi audience kita. Okay, so pastikan audio kita jelas, tak ada bunyi bising kan. Tak ada tiba-tiba ada anjing pula kat belakang kan. Tiba-tiba je mengajar matematik ada bunyi anjing kan. Pelik ya. Okay, kemudian kalau kita kata kita terpaksa ikat dulu anjing tu kalau kita tak nak bagi bising kan. Yang seterusnya, tu gurau eh tuan-puan. Saja je gurau-gurau kan. Yang kelima, kita ni tak bercakap terlampau laju. Macam saya ni macam speed ingat kan. So jadi sebab apa? Sebab kadang-kadang ada intonasi kita naik, ada turun. Ada kita nak fokuskan lebih, kita fokuskan. Kadang-kadang kita perlu cakap perlahan. Pelajar-pelajar, ini adalah benda yang sangat penting. Tahu tak? Ini banyak pelajar silap dekat sini lah masalah dia. So jadi ada intonasi kita yang naik turun. Tak semestinya kita pekik, tak semestinya kita cakap kuat, tak. Intonasi tu ada naik turun. Sebab apa? Sebab ni pun boleh mempengaruhi audiens kita. Kalau kita tak boleh buat one take, boleh, tak ada masalah, kita edit. Gunakan apps InShot. Banyak je app dekat luar sana, tapi antara yang mudah adalah InShot ataupun KineMaster. Pulanglah. Okay. So dan kalau boleh duration dia tu minimum 3 minit sekurang-kurangnya ataupun 2 minit kan, tak ada masalah. Ataupun panjang, kalau kita terpaksa panjang, biasanya kita cadangkan tak lebih 10 minit supaya mereka dapat fokus. Tapi kalau video tu terpaksa panjang, kita boleh cut-cut. Okay. Dan last kali ni paling penting, kita tak perlu jadi orang lain. Kita tak perlu tengok orang lain, dia cakap tu pandai. Tak, speak from your heart. Kita jadi diri kita je. Okay, so thank you. Jumpa dalam video yang seterusnya.